Okay, once anda dah download file tu, anda kena make a copy. Barulah baru boleh edit. Ha, kalau selagi tak make a copy, you memang tak boleh edit. Okay? So make sure make a copy first. Okay, sini dulu. Ha, sini, sini. Isi kat situ dulu. So letaklah semua yang anda nak syncing file anda tu. Okay? So letak kat sini. Tak. Berapa amount nak? Ha, macam biasa, macam kita isi syncing file, goal kita berapa untuk tahun tu. Tapi actually dia tak payah setahun pun. So monthly goal you nak letak berapa? So apa. Start, ada starting point. Macam contohnya kita dah start dah raya ni kan. Kita dah ada 1,000 dah dalam ni. So starting kita 1,000 lah. Okay. So anda budget 2,000, starting anda dah ada 1,000. So anda left with 1,000. So kalau kita tengok kat sini, dia akan jadi. Okay, so nampaklah kat sini. Raya dah 50% save. Okay, korban dah 66% save. Ha, macam ni lah. So dia akan ada 15 progress yang kita boleh nampak. Alright, so actual dia actually letak kat sini. So let's say every time kita save, kita letak sini 200. So dia akan dia akan letak lah. Okay, dia kena ada tarikh. So tarikh ni jangan lupa double click, dapatlah kalender macam tu. So katakan kita save for car expense. Kita masuk 190. So car expenses pun dah ada dah. Gitu. Okay, so SF and savings tracker, very simple. Hanya untuk monitor anda punya savings.